Oh. Is it? Okay, fine. Oh, okay, alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Uh, saya mohon maaf atas kelewatan kerana um, saya Sudahkan dengan kenyataan media untuk dihantar kepada wartawan terlebih dahulu kerana ini bersabit dengan um, 1MDB dan ia bersabit dengan jumlah yang besar dan oleh sebab itu maka um, ada risiko besar sama ada saya mungkin kena tangkap ataupun di um, saman oleh sebab itu saya pastikan bahawa uh, segala dokumen dan segala kenyataan itu dihantar kepada wartawan dan diterangkan terlebih baik terlebih dahulu sebelum kita uh, adakan sidang media secara live seperti ini. So, saya juga ingin maklumkan kepada yang uh, mungkin belum tahu bahawa bermula esok 1 Mac 2018 Invo akan uh, memulakan siaran berita setiap hari Isnin sehingga ke Jumaat sebagai siaran percubaan pada jam 8 malam setiap malam uh, selama setengah jam yang uh, dalam slot yang kami panggil sebagai invite ya ataupun invoke at it dan uh, oleh kerana pilotnya adalah esok maka esok saya yang akan membaca berita terlebih dahulu dan uh, ini adalah satu uh, usaha kita untuk memastikan bahawa menjelang pilihan raya umum maka datang um, media alternatif mempunyai uh, ruang untuk menyampaikan berita Uh, ...secara berterusan dan um, secara jujur... Uh, ...supaya kita tidak mengulangi masalah yang berlaku... ...dalam pilihan raya-pilihan raya yang lepas-lepas. Yang mana apabila bermula sahaja kempen pilihan raya... ...maka media milik UMNO Barisan Nasional... ...terutamanya TV3, Utusan Malaysia dan lain-lain... ...akan bertalu-talu menyerang um, kempen Pakatan Harapan tanpa ada kesempatan dan ruang yang baik kerana kita tidak ada media yang berterusan untuk menjawab. Jadi saya minta supaya mereka yang setia selama ini menonton dengan Invoke supaya bermula jam 8 malam esok kita cuba usahakan agar um, Invict ataupun Invoke at 8 menjadi pilihan buletin jam 8 malam untuk kita mengalahkan ...Pulitian Utama dan juga RTM. Saya nak kembali kepada um, isu yang paling penting pada hari ini iaitu... ...saya nak tunjukkan bagaimana pada hari ini silap mata paling hebat... ...daripada Datuk Seri Najib yang mengumumkan pelaburan besar... ...daripada luar negara untuk 1MDB tetapi yang dia tidak beritahu... ...sebenarnya itu silap mata kerana di belakangnya yang menanggung... ...hutang, perbelanjaan dan pelaburan itu bukanlah syarikat asing tersebut tetapi adalah rakyat melalui syarikat-syarikat milik kerajaan ya. Saya merujuk kepada kenyataan Tan Sri Irwan Sirega, Ketua Setiausaha Perbendaharaan yang juga pengurusi Lembaga Pengarah 1MDB semalam yang melahirkan keyakinan kukuh bahawa 1MDB akan dapat melangsaikan kesemua hutang-hutangnya yang setakat ini dijangka berjumlah sekurang-kurangnya 42 bilion ringgit dan um, apabila hutang-hutang itu dilangsaikan itu akan membolehkan syarikat yang didokong oleh Datuk Seri Najib itu ditutup. Kenyataan Tan Sri Irwan Sirega itu mendapat liputan meluas di dalam media tempatan dan saya petik satu yang dilaporkan oleh Malaysia Kini. 1MDB gulung tika sebaik selesai hutang dan yang paling penting kita nak tumpukan kepada kenyataan Tan Sri Irwan Serega bahawa um, hutang terbabit akan dibayar daripada hasil pendapatan projek mega kerajaan seperti pembinaan Bandar Tun Razak Exchange TRX Menara di Exchange 106 yang tertinggi di Malaysia laluan rel pantai timur ECRL serta transit aliran masa kedua MR22. Secara khusus, saya ingin tumpukan kepada kenyataan Tan Sri Irwan, kononnya hutang yang terbabit itu akan dapat dibayar daripada hasil pendapatan projek mega kerajaan iaitu salah satunya pembinaan Bandar Tun Razak Exchange dan yang paling utama beliau menyebut tidak lama lagi penghuni yang memiliki tempat di Bandar TRX akan membayar sewa dan kita juga akan menjual plot tanah. Di situ bermula misteri. Kenyataan ini sebenarnya mengelirukan. Kalau kita kembali ke skrin, kenyataan ini sebenarnya mengelirukan. Kerana hutang-hutang 1MDB sepatutnya dibayar oleh 1MDB, bukannya kerajaan. Yang ini kita tahulah, walaupun kerajaan itu pemegang saham di dalam 1MDB, sepatutnya hutang-hutang 1MDB itu dibayar oleh um, 1MDB dan bukannya kerajaan. Jadi ia mengelirukan apabila Tan Sri Irwan Serega menyebut projek-projek yang um, sebenarnya projek kerajaan, ECRL, MRT dan lain-lain. Tetapi yang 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 apa nama ni lebih mengelirukan ialah jika pun ada hasil dari projek yang diusahakan oleh 1MDB seperti pembinaan Tun Razak Exchange yang mendapat untung ada hasil projek tersebut seperti yang diketahui oleh orang ramai sebenarnya projek swasta kerana 1MDB telah pun menjual tanah-tanah itu kepada pihak swasta demi untuk mendapatkan wang untuk membayar hutangnya seperti yang telah diketahui uh, oleh orang ramai ya. um, ada yang tanya baju dapat mana ini baju Black Panther, saya dah beli lama sebelum penguayang baju ini ada dijual di Toyserers bila saya pergi ke Toyserers dengan anak saya anak saya beli mainan, saya beli baju Marvel Um, baik, kembali kepada TRX ha? Maka jika projek-projek pembangunan tersebut dimiliki oleh pihak swasta Bagaimana pula Tan Sri Irwan boleh menyebut Kononnya TRX itu akan mula menjana hasil sewa kepada kerajaan Dan sumbangan hasil sewa kepada kerajaan itulah yang akan boleh digunakan untuk membayar hutang 1MDB ya? bagi mereka yang benar-benar mengikuti perkara ini sudah tentu dia keliru kerana kita tahu bahawa 1MDB beritahu kepada satu dunia dia dah jual tanah tanah itu sudah jadi milik swasta dan telah diwar-warkan kejayaan 1MDB menarik pelabur untuk membangunkan tanah tersebut tiba-tiba semalam Tan Sri Irwan Serega kata ya 1MDB akan boleh bayar hutang dia kerana dia akan dapat sewa dan akan dapat hasil dari projek TRX di mana pula dia dapat sewanya apabila tanah itu telah dijual dan sebenarnya milik swasta. Jadi untuk memastikan bahawa saya tidak terkeliru, maka saya telah membuat semakan dengan kenyataan-kenyataan 1MDB dan semakan saya mengesahkan bahawa plot-plot pembangunan di TRX sebenarnya sedang dibangunkan oleh syarikat swasta dan ini adalah kenyataan daripada 1MDB bertarikh 13 Mei 2015 dan saya highlightkan perenggan kedua itu yang menyebut dengan jelas bahawa um, penjualan plot tanah di TRX um, daripada kumpulan daripada 1MDB kepada kumpulan mulia dari Indonesia untuk membina sebuah uh, menara yang pada ketika ini dipanggil Signature Tower dan mengikut laporan media yang dan ini kenyataan media yang dikeluarkan oleh 1MDB sendiri pada 13 Mei 2015 1MDB melaporkan dan menyatakan tanah itu dijual pada harga 665 juta ringgit dan ini adalah kenyataan yang dibuat dalam tahun 2015 bukan laporan akhbar bukan daripada saya ia adalah kenyataan 1MDB sendiri yang mengumumkan penjualan tanah di TRX kepada kumpulan mulia untuk membangunkan satu menara pada harga tanah yang dijual itu 665 juta ringgit. Baik. Menara itulah sebenarnya yang diberi nama di Exchange 106, di Exchange 106 yang semalam itu dirujuk oleh Tan Sri Irwan Sirega apabila menara ini siap maka pemiliknya akan mula bayar sewa dan hasil sewa itu akan dapat membantu kerajaan membayar hutang 1MDB jadi bagi mereka yang tak faham ini makan keliru eh? dan uh, saya nak tunjukkan gambar menara yang sedang dibangunkan itu menara tersebut yang diberi nama The Exchange 106 kini sedang dibangunkan di tapak TRX itu ialah uh, gambar daripada Google Earth Um, saya ingat setahun yang lepas ini Pada ketika tapak mula-mula dibangunkan Kalau tengok Ia hanyalah satu-satunya tapak bangunan yang dibangunkan Untuk menjadi uh, pejabat Yang lain itu hanyalah tapak persediaan Dan juga tapak MRT ya. Dan uh, gambar yang kedua Ini adalah ilustrasi pemaju Bagaimana apabila uh, siap nanti Di Exchange 106 ini Yang dibangunkan oleh The Mulia Group Di atas tapak um TRX akan menjadi menara yang paling tinggi di Malaysia dan dinyatakan akan menjadi menara yang ke-15 lah tak ingat saya tertinggi di dunia dan saya tunjukkan ini untuk mengesahkan bahawa semakan menunjukkan di Exchange 106 yang dijual kepada Indonesia inilah merupakan satu-satunya projek yang kini sedang disiapkan di atas tanah tapak yang dulunya Uh, dimiliki oleh kerajaan Dan tanahnya itu diberikan kepada 1MDB Baik Maka saya nak ulang balik Kepada Irwan Serega Jika satu-satunya Projek pembangunan yang sedang Berjalan di TRX Iaitu di Exchange 106 Ini adalah milik swasta Bagaimana pula Tan Sri Irwan berkata Sewanya nanti daripada bangunan ini Akan diperolehi oleh pihak kerajaan Untuk membayar hutang-hutang 1MDB saya keliru dan saya pasti dunia pun keliru eh? sebenarnya ha, ini yang sampai yang seronok ni kan eh? sebenarnya Tan Sri Irwan Serega menyebut mengenai sewa yang bakal dikutip daripada penghuni di TRX iaitu di The Exchange 106 ini yang boleh digunakan untuk membayar hutang 1MDB walaupun umum mengetahui bahawa projek itu adalah projek swasta yang dulunya tanah telah dijual kepada kumpulan daripada Indonesia sebab kenapa dia tersebut perkara itu ialah kerana sebenarnya kerajaan Malaysia telah membeli kembali pegangan di dalam projek ini yang tanahnya telah dijual kepada syarikat Indonesia jadi ini ialah sandiwara paling hebat saya nak nyatakan kepada seluruh rakyat Malaysia selamat datang ke Malaysia hanya di Malaysia kita ambil tanah kerajaan yang paling berharga diberikan kepada 1MDB, 1MDB pergi berhutang satu Malaysia, satu dunia, tak boleh bayar hutang, maka lelong dan jual tanah, jual kepada Tabung Haji dan jual kepada syarikat daripada Indonesia ini, tetapi diam-diam di belakang pergi balik, pergi beli balik. Jadi di belakang diam-diam walaupun dia telah umumkan pada 13 uh, pada Mei 2015 eh, bahawa um, dia telah berjaya mendapat pelaburan besar daripada Indonesia untuk membangunkan tanah ini. Sebenarnya di belakang rakyat, kerajaan pergi beli balik menggunakan wang rakyat. Ya. Jadi saya gelak sakan semalam apabila Tan Sri Irwan Serega tersalah sebut mengenai sewa. Kerana itu buka ruang kepada saya untuk membawa kembali sandiwarawan MDB ini pada kala Datuk Seri Najib ingat bahawa rakyat telah melupakannya. Baik. Berikut adalah fakta-fakta yang saya akan tunjukkan secara terperinci dari carian dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan juga dokumen-dokumen rasmi oleh kerajaan Malaysia yang dibentangkan di Parlimen yang membuktikan bagaimana tanah itu dijual kepada syarikat Indonesia kemudian ia dibeli kembali pegangannya oleh kerajaan Malaysia secara senyap-senyap. Maka fakta-fakta berikut perlu diambil tahu oleh rakyat Malaysia. Dalam tahun 2015, 1MDB menjual tanah yang diperolehinya daripada kerajaan kepada Mulia Group, sebuah syarikat Indonesia pada harga 665 juta ringgit untuk dibangunkan menjadi di Exchange 106 seperti yang saya telah terangkan tadi. Semakan menunjukkan anak syarikat mulia group di Indonesia dan bila dia datang ke Malaysia dia membuka sebuah anak syarikat dan anak syarikat mulia group di Malaysia yang diberi tanggungjawab untuk membangunkan projek ini adalah sebuah syarikat yang didaftarkan di Malaysia yang bernama Mulia Property Development Sendirian Berhad yang bernombor 9949K Simakkan dengan suruhan jaya syarikat juga menunjukkan Pemilik mulia property development sedang berhad Dan kita boleh tengok uh, uh, Paparannya Pemilik mulia property development sedang berhad ini Nombor syarikat 1139949K Dimiliki oleh dua buah syarikat lainnya Iaitu pertama sebuah syarikat asing daripada Indonesia yang bernama Mulia International Limited yang memegang sebanyak 245,000 saham ataupun 49% pegangan dan sebuah syarikat Malaysia yang bernama MKD Signature Sdn Berhad yang memegang 255,000 saham ataupun 51% pegangan boleh tengok di situ bahawa sebenarnya walaupun syarikat uh, projek ini diwar-warkan sebagai satu pelaburan asing sebagai kejayaan 1MDB sebenarnya pemegang uh, sebenar pemegang saham terbesar di dalam bangunan dan pembangunan tersebut ialah sebuah syarikat Malaysia bernama MKD Signature Sendirian Berhad yang memegang 51% bukannya daripada Mulia Group. Seterusnya, Maka saya menyemak pula kepada MKD Signature Sendirian Berhad untuk mengetahui siapa sebenarnya yang memiliki syarikat ini dan semakkan di Suruhanjaya Syarikat Malaysia mengesahkan bahawa ia dimiliki oleh sebuah syarikat tempatan yang bernama Sentuhan Budiman Sendirian Berhad yang bernombor 1160937P seperti yang ditunjukkan dan sentuhan Budiman uh, uh, MKD Signature Sedang Berhad ini ialah sebuah syarikat yang mempunyai saham uh, RM2 saja dan ia ada 51% pegangan di dalam pembangunan projek uh, di Exchange 106. Sudah so, tentu saya juga kena semak siapa sebenarnya pemilik sentuhan Budiman Sedang Berhad ini. Maka kami semak... Um, Suruhanjaya Syarikat Malaysia... Dan berikut ialah... Carian... Hasil carian... Jeng-jeng-jeng... Kosong... You know... Um, hebatnya ialah... Kita ada masalah dengan broadcast ke? Okay ya? Yeah? Okay, sorry. Because broadcast was interrupted just now. Eh? Cuba lihat... Uh, maka carian... Syarikat Sentuhan Budiman Sedang Berhad ini sangat istimewa... Kerana... Apabila kita semak di Suruhanjaya Syarikat Malaysia... ...ia tidak mempunyai apa-apa maklumat siapa pemiliknya. Tapi tak apa. Kita balik kepada skrin. Tak apa sebab walaupun saya akan terus mencari... ...tetapi kita ada cukup maklumat untuk menunjukkan... ...bahawa sentuhan budiman sedia berhad ini... ...yang tidak ada maklumat pemiliknya di Suruhanjaya Syarikat Malaysia sebenarnya adalah sebuah syarikat milik kerajaan Malaysia ya. dan bagaimana cara kita pastikan itu um, saya telah semak bahawa ketiga-tiga syarikat yang terbabit di dalam pembangunan di Exchange 106 ini iaitu Mulia Property Development Sendirian Berhad um, MKD Signature Sendirian Berhad dan juga Sentuhan Budiman Sendirian Berhad mereka mempunyai persamaan yang menunjukkan bahawa ia dimiliki oleh syarikat uh, kerajaan Malaysia kerana salah satu daripada syarikat itu setiap syarikat itu uh, setiap syarikat itu mempunyai pengarah yang sama iaitu sama ada seorang yang bernama Datuk Dr Yusuf Ismail kalau boleh tunjukkan Mulia Property Development Sdn Bhd kalau tengok yang ini ini lembaga pengarah mulia property development sedian berhad yang 51%-nya dimiliki oleh MKD Signature dan uh, pengarahnya seorang yang bernama Datuk Dr. Yusof bin Ismail nombor kad pengenalan 62051415081 Bila kita tengok pula kepada Director MKD Signature sedian berhad uh, yang, yang tunjuk yang seterusnya dulu ...punyai MKD Signature Senan Berhad... ...ada seorang lagi pengarah yang bernama... ...Datuk Seri Dr. Muhammad Isa bin Hussein... ...dan nombor kad penalan 580311 075215... ...dan MKD Signature Senan Berhad ini... ...iaitu rakan kongsi majoriti yang membangunkan... ...pembangunan DTRX itu... ...dimiliki oleh sebuah syarikat yang bernama... ...Sentuhan Budiman Senan Berhad... Dan kalau kita tengok Walaupun Suruhan Jaya Syarikat tidak menunjukkan siapa pemilik sebenar sentuhan Budiman Sendirian Berhad ini Tetapi pengarah-pengarahnya ialah orang yang sama Iaitu Datuk Dr. Muhammad Isa bin Hussein dan juga Dr. Yusuf bin Ismail Baik, ya? Maka misteri seterusnya Siapa sebenarnya Datuk Dr. Muhammad Isa bin Hussein dan Datuk Dr. Yusuf bin Ismail yang mengawal syarikat yang merupakan pemegang saham majoriti di dalam pemaju yang membangunkan uh, menara di Exchange 106 ya. semakan mengesahkan bahawa Datuk Dr. Muhammad Isa Hussein adalah Timbalan Ketua Setiausaha Perbendaraan TKSP bahagian pelaburan di Kementerian Kewangan itu ialah struktur Kementerian Keuangan dalam tahun 2015 yang dibentangkan di Parlimen melalui laporan uh, ekonomi negara uh, sila lihat di bawah uh, TKSP ataupun Deputy Secretary General of Treasury Pelaburan ialah Datuk Dr. Muhammad Isa bin Hussein dan seterusnya Datuk Dr. Yusuf uh, bin Ismail pula ialah... Um, Timbalan Setiausaha Bahagian Pelaburan Strategik Kementerian Kewangan. Uh, cuba lihat ini. He is currently the Under Secretary of Strategy Investment Decision Ministry of Finance. Dan ia mengesahkan bahawa selain daripada sentuhan Budiman, uh, datuk Dr Yusuf Ismail juga mewakili Kerajaan di dalam syarikat-syarikat yang ada uh, kepentingan Kerajaan seperti pemodalan Nasional Berhad, Felkra... Uh, Malaysia Dead Ventures, Integrated Nautical Resort Seram Berhad, ini yang hotel dekat Langkawi, Garuda Suci dat, dan lain-lain. Eh. Gavco, Turus Pesawat dan lain-lain. Baik. Dan yang ini ialah bukti yang paling utama dan yang paling killer sekali ialah Walaupun maklumat mengenai sentuhan budi uh, Budiman Senam Berhad Walaupun maklumat pemegang sahamnya disembunyikan dari carian awam di Suruhanjaya Syarikat Malaysia, uh, Datuk Seri Najib lupa bahawa mengikut undang-undang setiap tahun kerajaan perlu membentangkan laporan kewangan kerajaan persekutuan di Parlimen. Mungkin ramai ahli parlimen yang lain yang tidak membaca, saya baca setiap satu muka surat helai, eh? dan uh, di dalam laporan kewangan kerajaan persekutuan hendaklah disenaraikan senarai syarikat-syarikat yang dimiliki oleh kerajaan dan juga senarai hutang dan juga jaminan yang diberikan oleh kerajaan persekutuan yang diambil oleh syarikat-syarikat milik kerajaan ya. Dan saya boleh mengesahkan kalau kita boleh tunjukkan di print screen ya. Um, ini ialah muka surat 97 daripada laporan kewangan kerajaan persekutuan 2016 yang dibentangkan di parlimen ...bulan Oktober tahun lepas masa pembentangan bajet. Dan uh, kalau baca di atas, di muka surat 97 ini, tajuknya... ...Statement of Memorandum Account of Statutory Guarantees... ...or in, in dalam bahasa Melayu, uh, penyata uh, senarai jaminan-jaminan berkanun... ...yang diberikan oleh uh, kerajaan Malaysia kepada badan berkanun, agensi... ...dan juga syarikat-syarikat milik kerajaan Malaysia yang di bahagian atas itu ditunjukkan agensi-agensi, um, bank simpanan nasional, uh, Teachers Provident Fund, EPF, Lembaga Tabung Haji yang um, itu ialah dalam bentuk jaminan deposit, kemudian bahagian kedua ialah jaminan pinjaman yang diberikan kepada badan-badan berkanun seperti Lembaga Pembiayaan Perumahan Sektor Awam, PTPTN ada 40 bilion, FELDA ada 4 bilion. PKNP 200 juta kalau kita teruskan muka surat seterusnya um, next page dan uh, jumlah uh, jaminan yang diberikan oleh kerajaan ditunjukkan uh, dan senarai yang terakhir di muka surat 97 uh, penyata uh, jaminan berkanun ini menyenaraikan hutang-hutang yang dijamin oleh kerajaan Malaysia yang diambil oleh syarikat-syarikat miliknya. Ini adalah senarai anak-anak syarikat yang mana pinjamannya dijamin oleh kerajaan Malaysia. Dan semua yang lain, kalau naik ke atas sikit, Tamim. Aiman naik ke atas sikit. Semua nama-nama tu kita kenal. Eh? Bukan ini ya, ini ya, yang kita kenal nama syarikatnya. 1MDB ada, TRX ada, Asset Global Network ada, Bank Pembangunan ada, Bank Pertanian ada, SME ada, Dana Infra ada. Jambatan Kedua, Jacob, Kazanah, KLIA, Malaysian Dead, MIDF, Pelabuhan Tanjung Pelepas, Pendegahan, Pemenebrangan Malaysia, Plus, ada semua. Ada satu, dan ada SRC International. Cuma ada satu syarikat je yang saya pun baru tahu dan rakyat Malaysia pun baru tahu. Ada satu syarikat milik kerajaan yang bernama Sentuhan Budiman. Kalau kita tak korek dan tak tahu, sudah pasti kita pelik. Bila syarikat apa? Ini sentuhan budiman yang jaminan uh, hutangnya ialah sebanyak 5 bilion dijamin oleh kerajaan Malaysia. Sekarang kita tahu apa 5 bilion itu. Saya akan ulas mengenai 5 bilion ini esok. Saya nak kembali kepada skrin untuk saya nak simpulkan mengenai sandiwara paling hebat Datuk Seri Najib ini ya. Saya telah tunjukkan bukti-bukti kukuh bagaimana pentadbiran Datuk Seri Najib bermain sandiwara Mengenai kejayaan 1MDB menarik pelabur asing untuk membangunkan projek 1MDB yang kemudiannya seperti kenyataan Tan Sri Irwan Serega semalam kononnya hasil daripada kejayaan 1MDB membawa pelaburan untuk membangunkan tanah-tanah kerajaan ini hasilnya itu akan berjaya membayar hutang-hutang 1MDB -hutang saya dah tunjukkan bukti-bukti itu semua pembohongan dan penipuan apa yang berlaku di dalam projek pembangunan di Exchange 106 adalah sangat berbeza. Secara diam-diam, projek itu sebenarnya dimiliki oleh kerajaan Malaysia melalui sebuah syarikat yang sahamnya RM2 yang bernama MKD Signature Sendirian Berhad yang syarikat itulah milik kerajaan Malaysia itulah yang sebenarnya memegang 51% pegangan di dalam syarikat pemaju di TRX ya. Sebab itu saya membantah keras kenyataan Tan Sri Irwan Seregas semalam kononnya 1 MDB akhirnya akan berjaya membayar hutang-hutangnya apabila projek-projek ini mula menjana hasil. Apa yang jelas sebenarnya pentadbiran Datuk Seri Najib hanya menggunakan beberapa pelabur asing setakat ini seperti yang bukti ditunjukkan Mulia Group daripada Indonesia dan pelabur asing ini hanyalah satu drama untuk mengabui mata rakyat dari hakikat sebenar. Dan hakikat sebenarnya ialah hutang-hutang 1MDB di belakang rakyat secara perlahan-lahan dan senyap-senyap telah diambil alih oleh kerajaan dan rakyat Malaysia. Maka sebab itu saya nak tutup dengan uh, perkara berikut. Um, apabila telah terdedah sebegini, Tan Sri Irwan Serega perlu menjawab soalan-soalan yang berikut yang timbul ekoran daripada pendedahan saya pada hari ini iaitu pertama soalan saya sangat mudah adakah kementerian kewangan telah membeli 51% pegangan di dalam pemaju di exchange 106 secara senyap-senyap tak umum tak ada orang tahu diam-diam dan kita terpaksa semak begini tetapi saya nak Tansri Irwan Sirega jawab sendiri kerana dia sendiri juga telah sebut tentang hasil sewa apabila projek ini siap nanti adakah Kementerian Kewangan akan telah pun membeli 51 pegang 51% pegangan di dalam Pemaju di Exchange 106 secara senyap-senyap. Soalan kedua, saya nak tahu bilakah sebenarnya Kementerian Kewangan telah membeli 51% pegangan di dalam di exchange 106 itu. Bila kita nak tahu kerana kita nak sahkan sandiwara yang mana diumumkan pelabur masuk jual tanah dapat wang kemudian pergi belakang gunakan wang rakyat untuk beli balik daripada pelabur asing ya. Dan soalan yang ketiga sebab itu saya tanya apakah sebenarnya niat pentadbiran Datuk Seri Najib dan 1 MDB mengumumkan kejayaan menarik pelabur asing untuk melabur membina menara di Exchange 106 ini seperti kenyataan media 1MDB dalam tahun 2015 dulu kemudian di belakang rakyat secara senyap-senyap membeli kembali projek itu sandiwara ini sangat memuakkan segala bukti setakat ini menunjukkan dan membayangkan Pentadbiran Datuk Seri Najib menjual tanah milik kerajaan kepada syarikat Indonesia Kemudian projek itu dibeli kembali dengan menggunakan duit rakyat pada harga yang berganda lebih tinggi Dan saya akan komen dan sambung pendedahan ini dengan beri tumpuan kepada harga Dan juga bebanan hutang yang diambil alih dan terpaksa disuntik lagi ke dalam projek itu Dan itu saya akan sambung esok pada jam sekitar 12.30 hari jadi nantikan pendedahan esok Sementara itu saya berharap kita dapat maklum balas daripada 1MDB Dan uh, jangan lupa kepada penonton setia uh, Esok saya akan pakai seperti pembaca berita Saya cuba untuk tidak nampak gemuk seperti Kamarudin Mape Di dalam gambar esok Esok ialah pilot uh, berita jam 8 Yang diberi nama Invade ataupun Invoke at 8 ...jam 8 malam esok... ...ketemu kami... Um, ah, ...ni dah ada pun ya... Uh, ...esok... Um, ...di Invo at 8... Um, ...melaluk ruang anda... ...kita akan mulakan siaran berita... ...setiap malam jam 8 malam... ...mulai esok... ...sehinggalah um, sampai pilihan raya dan selepas itu... ...maka jumpa saya esok... ...dan uh, tengah hari ada satu lagi pendedahan... ...saya sudahi dengan Wabila Taufik Walidaya... ...Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang terima kasih